Macam-macam biryani korang mungkin pernah rasa, tapi pernah tak rasa mushroom biryani? Ha, nampak pun sedap je kan? Ha, ada rahsia kenapa nasi biryani saya ni nampak pun sedap. First, kita kena cleankan button mushroom lah. Untuk resepi ni, cendawan yang paling sesuai adalah button mushroom. Kalau nak guna harisia mushroom, cendawan kobis bunga yang saya selalu guna tu pun boleh juga. And then kita chop sedikit bawang. Chop fine sikit lah, macam ni senang sikit nanti nak masak. And then daun pudina dengan daun ketumbar ni wajib eh. Kalau nak buat biryani, kalau tak ada dua-dua ni, tak kena lah. Lepas tu tomato. Tomato pun kalau boleh kita chop kecil-kecil sikit lah, sebab kita nak nanti masak dia sampai dia betul-betul hancur jadi paste gitu. Okay, and then bawang putih sedikit dan halia. Tumbuk-tumbuk-tumbuk, keep aside. Cili hijau ataupun yang cili padi kecil tu pun boleh lah. Lepas tu masukkan plant-based ghee. Lepas tu masukkan pat sekawan, daun biryani, apa semua, tumis-tumis-tumis sampai wangi dah. Masukkan bawang, masukkan cili hijau, masukkan bawang putih, halia, apa semua yang tumbuk tadi tu. Tumis sampai dia betul-betul naik wangi. Lepas tu masukkan tomato, masukkan serbuk kari ataupun kalau nak masukkan apa rempah biryani pun boleh lah. Kalau gunakan serbuk kari, masukkan cili powder, serbuk kunyit, garam, apa semua, tumis lagi. Lepas tu masukkan air lah. So once kita dah masukkan air ni, kita kena masak dia sampai dia pecah minyak supaya bau raw rempah tu hilang eh. Ha, lepas tu baru last kita masukkan cendawan. Okey, lepas tu masukkan sekali juga daun pudina dengan daun ketumbar tadi tu. Kacau-kacau-kacau, tak payah masak lama sebab nanti kita akan masak dengan nasi juga rempahan ni ha. Okey, dah settle, make sure adjust seasoning apa semua. Memang dia kena masin sedikit sebab kita nanti masak dengan nasi kan. Okey, sekarang kita basuh beras basmati ni. Beras basmati ni sangat special. Inilah secret nasi biryani saya. Guna apa-apa beras pun tak akan dapat hasil ni sebab iklan sekejap, sebab mesti korang akan tanya pakai brand apa kan beras basmati kan. So untuk beras basmati, saya gunakan brand Lakila. Dah hampir 1 tahun lebih ya saya menggunakan beras basmati ni sebab sangat-sangat-sangat the best bila kita talk about quality dia lah. Sebab beras dia sangat-sangat panjang and also sangat lembut, berlemak dan top 10 in the world eh, beras Lakila. So that's one of the reason kenapa saya menggunakan beras basmati Lakila. Tapi macam 5 kilo ni macam besar sangat kan, so tak perlu risau. Kamu boleh juga beli yang sekilo, boleh dapat dalam TikTok shop Lakila. Nah, tu dia panjang cerita pula kan. Lepas ni jangan tanya lagi apa rahsia nasi biryani saya sedap eh. Okey, kita rendam dia, keep aside. Lepas kita masukkan dalam kita punya pot, masukkan juga kita punya rempah tadi, masala tu yang dah siap. Masukkan air yang memerlukan. Ha, tengok saja dekat caption tu saya ada bagi resepi bertulis dah. Lepas tu kita masaklah macam biasa. Dah setengah masak tu kita buka, kacau dia, tapi jangan kacau kasar-kasar tau, manja-manja je. Guna chopstick kalau tak hancur pula kan. Okey, dah siap masak tu jangan kacau dulu, biar dia sejuk sedikit. Barulah kita pergi korek dia begini. Ya ampun, cantik je kan, cantik macam bunga. Apa lagi, makanlah bersama-sama dengan keluarga. Buatlah hujung minggu ke apa semua, best tau. Tak percaya, korang cubalah.